Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and what's up, brad? Okay, so selamat datang lagi ke channel saya, Ka Audio Vlog Adi Haizul City Audio Channel. Pertama sekali saya ingin mohon maaf lah. Okay, sudah lama tidak buat konten. Okay, sudah lama tidak buat inilah kongsi ataupun share ilmu-ilmu tentang audio. Okay, first of all, yang anda perlu tahu lah, saya bukannya seorang professional audio tuner, no, bukan. Okay, saya bukan certified. Okay, bukan dan bukan juga owner kedai aksesori. Okay, saya just berkongsi ilmu ataupun pengalaman sahaja tentang audio sistem kenderaan. But at the same time, in learning process saya pun belajar, okay, baca artikel, okay, buka buku, tu semualah. Okay, so untuk konten kali ini saya ingin berkongsi tentang satu perkara yang penting, yang perlu ada komponen yang sangat penting dalam audio sistem kenderaan. Kita bukan cerita pasal amp, kita bukan cerita pasal speaker, kita bukan cerita pasal head unit, kita bukan cerita pasal DSP. Okay, so apa itu? Jangan lupa untuk teruskan menonton video saya. Okay guys, so dalam video kali ini yang saya ingin kongsi adalah satu komponen komponen utama lah. Of course dia kena ada, dia adalah bateri. Okay, bateri kenderaan. Okay, so apa yang perlu kita tahu pasal bateri kenderaan? Okay, first of all, pertama yang kita perlu tahu adalah jenis-jenis bateri. Okay, jenis-jenis bateri yang boleh digunakan untuk audio sistem kenderaan. Okey, akronim ataupun ringkasan ataupun singkatan untuk setiap jenis bateri. Okey, perkara kedua yang kita perlu tahu adalah ranking bateri, jenis bateri ni. So bila kita tahu ranking bateri ini akan memudahkan kita untuk membuat pilihan ataupun of course membuat pilihan yang bersesuaian dengan keperluan audio sistem kenderaan dan juga mengikut kesesuaian bajet kita. Okey, so perkara ketiga adalah pengetahuan jenis-jenis bateri yang ada dijual di market Malaysia. Okey, kita jarang untuk beli bateri sampai ke overseas, tapi sekarang ni adanya sudah berbeza. Okay, sebab platform kita punya platform membeli belah ni sekarang bukan setakat di platform secara belian secara tunai, pembelian terus daripada kedai, tapi kita boleh beli secara online. Okay, so dunia sudah maju, kita boleh beli barang-barang daripada overseas. Okay, so yang perkara yang tu adalah perkara ketiga. So perkara keempat ni, inilah yang penting, is very for me it's very crucial. Orang perlu tahu adalah macam mana mahu kira. Okay, macam mana kita boleh kira kekuatan bateri yang kita mau beli. Okay, so stay tune. Okay, common pengetahuan yang kita tahu tentang bateri kenderaan
Bateri ini hanya terbagi kepada dua jenis lah. Okay. Bateri pertama adalah bateri jenis basah. Okay. Dan kedua adalah bateri kering. Okay. Bateri jenis basah ni pun dia terbagi kepada beberapa jenis. Okay. Yang common adalah bateri jenis bateri basah yang common yang kita akan selalu top up isi air bateri. Okay. So dia perlu ada maintenance. Okay. So bateri yang kedua dia pun adalah jenis bateri basah sebab komponen dalam tu pun dia menggunakan molekul air, komponen air dia perlu ada. Cuma bateri ini adalah jenis maintenance free. Dia punya akronim is MF. Bila beli bateri nampak logo situ tulis MF, itu bermaksud maintenance free. Okay, so tidak perlu ada maintenance. So okay, dua comparison lah ringkas pasal bateri ni. Dua bateri ini dari segi performance tidaklah signifikan. Kita boleh cakap bateri yang maintenance free ni dia lebih power sebab ukuran kekuatan bateri datang daripada itu yang nanti kita cerita. Okay, yang itu nanti kita cerita. Alright, so yang tu dari segi power simpanan tenaga tu lebih kurang. Perbezaan tu tidaklah ketara. Okay, cuma yang membezakan dia adalah jenis maintenance itulah. Okay, yang perlu isi air tu of course kita kena selalu semang air dia, kuantiti air tu macam mana, level dia tu. Okay, untuk yang maintenance free tidak perlulah. Okay, dan dari segi ketahanan, yang tidak perlu maintenance dia lebih tahan berbanding daripada yang perlu diisi air. Okay, dari segi long last pun terbukti bateri yang jenis MF, maintenance free, dia lebih last longer than bateri yang perlu diisi air. Okay, so bateri yang kita perlu lagi cerita jenis basah is dia terbagi kepada lagi dua jenis pecahan. Pertama is seal lead acid. Okay, seal lead acid dia dipecahkan kepada dua jenis lagi. Okay, seal lead acid dia tertutup. Okay, dia seal. Okay, yang pertama tu adalah jenis gel battery. Okay, gel battery. Dan yang lagi satu adalah jenis lupa AGM. Okay, yang ni yang selalu susah sikit mau sebut lah. Okay, sebab AGM ni jarang lah kita guna. Okay, AGM battery. AGM battery yang tu dia punya akronim dia lah. Okay, akronim dia AGM is stand for absorb glass mat. Okay, komponen yang ada di dalam adalah glass. Okay, kita tidak mau pergi detail. Okay, sebab itu bukan kepakaran kita. Okay, so yang lagi satu adalah gel battery. So komponen di dalam tu dia ada guna gel lah. Okay, so dua komponen ni dia ada satu mekanisme yang sama, iaitu valve regulated. Okay, valve regulated lead acid. Okay, dia punya akronim is VRLA. Okay, dan kemudian bateri sel kering pula adalah yang kita tahu lithium ion. Okay, so yang ni lah jenis-jenis bateri lithium ion. Okay, lithium ion ni sebelum ni dia tidak guna pada kenderaan. Okay, tapi dia lebih digunakan kepada komponen-komponen elektronik lah. Okay, bateri-bateri biasa yang kita jumpa tu. Okay, itu adalah lithium. Okay, bateri lithium. Cuma sekarang ni dia sudah semakin berkembang. Okay, dia sudah digunakan dalam industri solar. Okay, and then one more. Untuk gel battery dan AGM pun digunakan dalam industri solar. Okay, dan bateri jenis seal lead acid ni adalah bateri jenis deep cycle. So dia boleh rapid discharge, okay, lepaskan tenaga, dan dia juga rapid untuk
cas semula ataupun recharge. Okay, so cukup yang pengenalan jenis itulah. Okay, so perkara kedua adalah kita cerita berkenaan tentang ranking. Okay, ranking ni kita perlu tahu. Okay, ranking yang sudah sedia ada sekarang ni. Okay, pada kedudukan pertama adalah bateri lithium. Of course, this is the best punya bateri lah untuk audio system ataupun performance. Okay, sebab bateri ni memang terbukti dia 100 kali lebih kuat dan lebih perform berbanding daripada bateri-bateri lain yang ada di market di dunia. Okay, so pada kedudukan kedua adalah bateri jenis seal lead acid tapi jenis AGM. Okay, untuk AGM yang tu absorb glass mat tadi. Okay, untuk yang ketiga pula adalah gel battery. Okay, still masih dalam seal lead acid, dia adalah gel battery. Okay, so yang lagi yang pada kedudukan keempat adalah lead acid tapi dia jenis maintenance free. Okay, and then the last one is battery jenis bahasa tadilah yang kita kena top up. So ini sajalah top 5 yang saya boleh bagi, yang saya boleh kongsi kedudukan bateri. Power, performance, dia punya long last, dia punya ketahanan. So apa bateri-bateri yang ada terjual di market kita sekarang ni? Kalau mengikut market yang ada sekarang ni, kita sudah terbiasa dengan bateri Amaron adalah bateri yang cukup popular since I think daripada tahun 2000, era tahun 2000 lah macam tu. Amaron. Bateri ni dia adalah kategori maintenance free. MF. Cuma dia belum lagi keluarkan model, I'm not sure. Dia belum keluarkan lagi jenis bateri AGM. Untuk di Malaysia, market di Malaysia sekarang untuk bateri AGM ada terjual di Malaysia. Mungkin dia kurang famous, tapi yang saya selalu follow dan saya tahu adalah jenama Varta. So Varta version dia ada model satu. Dia ada satu model silver version, dia ada black dan dia ada blue. 3 jenis. So kalau mau cari AGM kena cari yang silver. So yang silver tu adalah AGM, absorb glass mat. Bateri ni memang bagus. Model ataupun jenis ni memang bagus sebab dia berada pada ranking kedua. Untuk lithium ada terjual. Tapi dia belum lagi orang Malaysia apply ke kendaraan. Dia lebih banyak digunakan pada motosikal. So bateri ini memang dia datang dia punya size pun kecil, dia punya power pun kecil. And then solar guna. And then even gel battery pun digunakan meluas di dalam industri solar dan still boleh apply di dalam kenderaan sebab nilai voltage yang sama. 12 volt, semuanya 12 volt. Tidak ada bateri yang dia supply 240 volt, belum ada lagi lah. Cuma mungkin dari segi pendawaian ataupun dia punya wiring diagram tu dia boleh dapatlah nilai 240 volt. So itu adalah cerita berkenaan model bateri yang ada terjual di Malaysia. Tapi kalau ada sesiapa yang mampu untuk beli, kita ambil contoh macam Limitless punya brand, Stinger, Macman, Access Power Master, B2 Audio, terserah, ikut kemampuan masing-masing. Tiada paksaan, jangan ikut trend orang. Lain orang lain kemampuan.
So ikutlah tadi by ranking tu. Okay, by ranking tu yang membezakan dia hanya untuk pada dari segi ketahanan, dari segi dia punya maintenance, okay, dia punya performance pun tidak ketara sangat, kecuali yang berada pada kedudukan lithium tadi. Of course lithium tu dia akan perform 100 kali lebih baik, power dia pun lagi besar berbanding daripada bateri yang lain. Okay, part yang tu, right, ini ini yang part yang very interesting. Saya simpan di hujung. Macam mana kita mau kira power bateri? Mungkin pernah baca data, nampak data bila beli bateri, jangan tengok NS120 ke NS70, yang itu boleh abaikan, tapi kamu kena tengok pada nilai AH, ampere per hour. AH yang tu dan CCA yang tu yang kita perlu ambil tahu. Cara kira power, kuasa yang boleh dikeluarkan oleh bateri, dia boleh support continuous secara berterusan. Mudah sahaja, rumusnya adalah 12 volt bateri itu sendiri dikali ataupun didarab dengan nilai AH tadi, nilai AH bateri yang kita beli. Kita ambil satu contoh sajalah, satu contoh bateri yang bernilai 100 AH. AH is acronym. Untuk nama panjang dia bermaksud ampere per hour. So 100 AH dikali dengan 12 bermakna kita akan dapat nilai 1200 watt per hour. So itulah nilai kuasa bateri. Sekiranya kita beli 100 AH, bermakna kita akan dapat nilai 1200 watt per hour. Sekiranya dibahagi dengan minit, kita akan dapat dibagi dengan 60 minit. So dapatlah nilai untuk 1 minit tadi. So yang itu saya tidak dapat cari jalan macam mana calculation untuk kiraan per minit tadilah. Tapi yang kita perlu tahu kuasa bateri itu sendiri. So ada lagi satu data yang akan mempengaruhi kuasa bateri itu adalah CCA. CCA kita akan bacalah. CCA is stand for cold crank ampere. Yang ni yang biasanya kita akan guna pada masa kita crank start engine. Dia akan burst. Ini adalah satu mekanisme burst tenaga daripada bateri. Dia boleh keluarkan satu burst yang power satu kali besar untuk crank engine. So yang tu pun mempengaruhi pada nilai kuasa tu nanti. Sebab CCA ini dia boleh berlaku dalam tempoh masa kita bermain audio. Dia akan burst energi ikut keperluan power masa tu. Tapi sekiranya kita sekiranya kita bermain audio dalam keadaan tidak sepenuhnya dalam volume yang cukup besar ataupun keperluan kapasiti power yang besar, dia tidak akan sampai tahap kita akan gunakan power CCA yang tadi sepanjang masa. So penting, perlu pastikan kuantiti bateri itu cukup. Charging point, ampere kita cukup, voltage yang stabil. And then itu sahajalah untuk kali ini. So I think calculation tadi boleh memudahkan untuk kaki-kaki audio buat pengiraan. So janganlah buat secara hentam kromo.
Okay, kalau bahasa di Pantai Timur, jangan main bang-gambang, gitu. Okay, dok jadi kalau buat gitu, dok jadi. Okay. Memang kena kira, buat pengiraan yang teliti supaya kita dapat result audio system tu puas hati lah, berbaloi. Okay, so apapun pesanan dari saya berkenaan audio system ni, tidak kisah bateri kah, M kah, monoblock, stop compare dengan orang lain. Okay, bermain audio ni adalah kepuasan untuk diri sendiri. Okay, bukan untuk puaskan orang lain. So kita beli audio system ni untuk kita pakai. Alright, so hopefully info yang saya kongsi pada kali ini berguna untuk berat semua. Okay, so jangan lupa untuk subscribe channel saya, support channel saya. Okay, tinggalkan komen. Okay, sebarang pertanyaan tinggalkan di komen, tanya di dalam komen. Kalau ada yang salah yang saya cerita pada kali ini pun tinggalkan di komen. Jangan malu dengan segan. Ini adalah proses pembelajaran. Okay, and then suka ni video, saya minta tolong share video saya. Okay, share dengan kawan-kawan semua. Okay, and then please thumbs up. Okay guys, thank you so much for watching. Alright, bye.